أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyibah, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini dapat kembali kita bertemu untuk kita meneruskan kuliah kita dengan mengambil faedah daripada buku pintar Ilmu Tauhid yang merupakan kompilasi fatwa dan risalah Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah, yang disusun oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullah ta'ala. Yang kitab ini diterbitkan oleh Media Tarbiyah cetakan 1440 Hijrah bersamaan dengan 2019. Sebuah kitab yang besar sekali dan syarat dengan faedah yang terkait tentang perbahasan ilmu tauhid, yang mengandungi 12 bab, yang dimulai dengan bab yang pertama, pengertian ilmu tauhid, dan diakhiri dengan bab yang ke-12, fenomena kesyirikan dari zaman ke zaman. InsyaAllah kita masih lagi berada pada bab yang ke-6, iaitu pada bab yang telah datang pada menyatakan tentang masuk syurga tanpa hisab, tanpa azab. Ya, bila hisab, bila azab. Yang mana pada bab yang ke-6 ini memuatkan 6 perbahasan, dan kita telah selesai mengambil faedah daripada 4 perbahasan daripada 6 perbahasan. Dan sekarang kita akan memasuki perbahasan yang kelima, iaitu pada bahagian I, muka surat 135, iaitu pada perbahasan yang bertajuk peristiwa Yaumul Hisab, yang mana sebelum ini kita telah mendapat gambaran tentang tingkatan manusia yang masuk ke syurga, iaitu yang terdiri daripada 7 tingkatan. Baik, langsung saja pada perbahasan bahagian I, iaitu bahagian yang kelima, peristiwa Yaumul Hisab, pada muka surat 135. Berkata penyusun ini hafizahullah ta'ala, adanya Yaumul Hisab adalah benar menurut Al-Quran dan As-Sunnah serta ijma' para ulama. Jadi peristiwa yang akan berlaku salah satunya di negeri akhirat apabila kita semuanya dibangkitkan dan berada di padang mahsyar, iaitu pada hari penghisaban. Yang menurut etimologi, menurut etimologi, yakni tata bahasa Arab, kata hisab bererti perhitungan. Dalam bahasa Inggerisnya matematika. Dulu tahun 60-an, 70-an, 80-an, ilmu matematik itu dipanggil ilmu hisab, ilmu kira mengira, hitung menghitung. Adapun menurut istilah syariat, Yaumul Hisab adalah hari-hari pada saat Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan kepada seluruh hamba-Nya tentang amal-amal mereka selama di dunia, iaitu hari dibentangkan amal-amal yang mereka lakukan ketika mereka hidup. Pergi ambil Quran apa tu? Yang hijau. Allah Tabaraka wa Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Inna ilayna iyabahum thumma inna alayna hisabahum. Sesungguhnya kepada kamilah mereka kembali, kemudian sesungguhnya kewajipan kamilah, sesungguhnya kewajipan kamilah membuat perhitungan
atas mereka. Surah Al-Ghashiyah, surah yang ke-88 ayat 25 hingga 26. Jadi ini adalah di antara dalil yang menyatakan bahawa adanya hari perhitungan Yaumul Hisab, iaitu di mana berlaku sesudah kita dibangkitkan kembali daripada kematian. Itulah dia hari pengumpulan. Hari di mana manusia semuanya dikumpulkan oleh Allah Ta'ala di mana? Iaitu di padang mahsyar. Untuk apa? Untuk diperhitungkan seluruh amal-amal yang mereka bawa ketika mereka hidup. Semua mereka akan diperhitungkan. Maka dengan membawa buku catatan mereka, buku catatan amal mereka, maka nanti mereka akan terbahagi pada 3 golongan. Sebagaimana yang Allah sebut di dalam surah Al-Waqi'ah contohnya, pada ayat yang ke-7, 8, 9, 10. Kemudian Allah memperincikan setiap kumpulan itu. Wa kuntum azwajan thalathah, dan kamu menjadi 3 golongan. Fa ashabul maimanati ma ashabul maimanah, iaitu golongan kanan. Alangkah mulianya golongan kanan itu. Wa ashabul masy'amati ma ashabul masy'amah, dan golongan kiri. Alangkah sengsaranya golongan kiri itu. Was-sabiqun as-sabiqun, dan orang-orang yang paling dahulu beriman. Ini adalah 3 kelompok manusia nanti, di mana 2-nya beruntung, 1-nya rugi. Dan perinciannya rujuk pada ayat seterusnya pada surah Al-Waqi'ah. Yaumul Hisab, yakni hari perhitungan amal, terjadi di mahsyar, yakni padang pengumpulan. Pada padang pengumpulan. Jadi Al-Quran ada satu surah namanya At-Taghabun. At-Taghabun, iaitu surah yang ke-64. Surah yang ke-64, hari di mana manusia ada di antara mereka mengalami kerugian. Hari manusia dihimpunkan, maka di situ ada satu kelompok yang rugi, ada satu kelompok yang beruntung. Hari di mana kita semua dihimpunkan. Yauma yajma'ukum liyaumil jam'i, dzalika yaumut taghabun. Wa may yu'min billahi wa ya'mal salihan yukaffir anhu sayyi'atihi wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada, dzalikal fawzul azim. Ingatlah hari ketika mana pada waktu itu Allah Ta'ala menghimpunkan kamu pada hari perhimpunan. Pada hari perhimpunan. Untuk apa? Untuk diperhitungkan amal, untuk dihisab. Pada hari itulah dinampakkan kesalahan masing-masing. Dan sesiapa yang beriman pada Allah dan mengerjakan amal soleh, nescaya Allah akan menutupi kesalahan-kesalahannya dan memasukkannya ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Fiha abada, mereka kekal dalamnya selama-lamanya. Dzalikal fawzul azim, itulah kemenangan yang besar. Ini sekadar contoh, banyak lagi ayat seumpama dengan ini. Jadi Yaumul Hisab, hari perhitungan amal, terjadi di mahsyar, yang di padang pengumpulan. Segala amal itu tidak dihitung di dunia. Hitungannya di negeri akhirat. Di dunia siapa yang nak menghitung? Pemilik amal itu sendiri menghitung. Bermuhasabah. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wazinu qabla an tuzanu. Itu pesan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Hisablah amal-amal kamu sebelum dihisab nanti di negeri akhirat. Hitung, timbang amal kamu sebelum amal kamu ditimbang di negeri akhirat. Bagaimana nak menimbang? Lihat, seusia kamu, masa yang kamu gunakan itu banyak untuk meraih pahala atau sebaliknya. Di dunia kamu beramal soleh atau sebaliknya. Itu sudah menjadi tanda-tanda untuk perhitungan. Maka orang-orang yang kembali dalam keadaan beramal soleh, maka besar potensinya di negeri akhirat, berat timbangan amalnya. Adapun sebaliknya, maka sangat disesalkan nanti. Allah Ta'ala berfirman, Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawat wa barazu lillahil wahidil qahhar. Iaitu pada hari ketika mana bumi digantikan dengan bumi yang lain, dan demikian pula langit. Dan mereka semuanya berkumpul di padang mahsyar menghadap Allah yang Maha Esa lagi Maha Perkasa. Jadi hari di mana bumi langit diganti dengan yang baru.
Ya, bumi langit digantikan dengan yang baru. Ya. Dan inilah pemandangan kiamat yang sangat mengerikan. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man sarrahu an yanzuru ila yaumil qiyamah ka'annahu ra'yi ain." Ya, ra'yu ain. Barang siapa yang ingin melihat kedahsyatan hari kiamat seakan-akan dia melihat dengan kedua matanya, kata Nabi SAW, fal yaqra, maka bacalah. Baca apa? Iza syamsu kuwirat, iaitu surah At-Takwir. Surah yang ke-81, 29 ayat. Kemudian wa iza sama'un fatarat, iaitu surah Al-Infitar. Surah yang ke-82 sesudahnya, yang terdiri daripada 19 ayat. Dan wa izas sama'un syaqqat, yaitu surah yang ketiga, surah Al-Insyiqaq. Ya, di awal-awal surah itu pada beberapa ayat di mana Allah memaparkan dan menggambarkan tentang kedahsyatan peristiwa hari kiamat. Jadi barang siapa nak mendapat gambaran dahsyatnya hari kiamat terpampang di depan matanya, maka bacalah 3 surah ini, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seumpama surah yang pertama izas syamsu kuwirat wa izan nujumun kadarat wa izal jibalu sayyirat, ya, lusayyirat, wa izal isyaru uttilat, dan seterusnya. Apabila matahari digulung, selesai sudah tugas matahari, digulung, ya. Tidak memancarkan lagi sinarnya. Dan apabila bintang-bintang gugur berselerakan, yang sama ni tergantung, ya, terawang-awang di angkasa raya. Dan apabila gunung ganang dihancurkan, itu contoh, lautan meluap, ya, langit terbelah, bintang jatuh berserakan, kubur-kubur dibongkar, ya. Tuh. Dan semuanya patuh, bumi diratakan. Ya, semua mereka itu patuh bila Allah perintahkan. Yang selama ini mereka berada dalam keadaan kepatuhan, dalam keadaan normal. Sampai satu masa, sampai ajalnya, mereka akan menjadi abnormal, hancur, berkeping-keping, berdebu-debu. Kemudian bumi jadi kosong, diganti dengan yang baru. Dan manusia semuanya akan dikeluar daripada kuburan masing-masing menuju ke dataran padang mahsyar. Semua berkumpul. Untuk apa? Untuk menghadap Allah yang Maha Esa lagi Maha Perkasa. Surah Ibrahim, surah 14 ayat 48. Allah Ta'ala juga berfirman, wa uridu ala rabbika saffa, dan mereka akan dibawa ke hadapan Rabbmu dengan berbondong-bondong. Ya, semua dia akan bawa dalam keadaan berbondong-bondong dan dalam keadaan berbaris-baris di ayat lain. Surah Al-Kahfi, surah yang ke-18 ayat 48. Allah Ta'ala juga berfirman, "Fawarabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun." Maka demi Rabbmu kami pasti akan menanyai mereka semua tentang apa-apa yang telah mereka kerjakan dulu. Surah Al-Hijr, surah yang ke-15, ya, ayat 92 hingga 93. Allah Ta'ala juga berfirman, "Tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im." Kemudian kamu benar-benar akan ditanya pada hari itu tentang kenikmatan yang megah di dunia itu. Surah At-Takatsur, surah yang ke-102 ayat 8. Jadi Allah Ta'ala akan mengajukan soalan-soalan. Di antara soalannya adalah, ya, tentang apa yang kita buat sewaktu kita hidup. Ya. Dalam hadis yang lain disebut apa? 5 perkara itu tak akan berganjak kaki anak Adam. Hatta yus'al an 4 perkara. An umurihi, ya, fima afnah. Umur, buat apa? Ilmu, adakah diamalkan atau tidak? Harta, min aina tasabaq wa fima anfaqah. Min aina tasabaq wa fima anfaqah. Daripada mendapat dan ke mana kamu gunakan harta. Sihat, buat apa? Tubuh badan, jasad, segar bugar, buat apa? Dalam ayat lain pula Quran sebut setiap amanah akan diminta pertanggungjawab. Ya. Jadi banyaknya soalan-soalan yang Allah persiapkan, dan Allah telah nyatakan soalan-soalan tersebut. Tinggal kita mempersiapkan jawapan. Ya, ketika hidup di dunia. Soalannya dah bocor dah. Tapi persoalannya, adakah kita buat persiapan? Itulah dia yang menjadi persoalan besar. Allah Ta'ala juga berfirman pada orang-orang musyrik, wa yawma yunadihim fayaqulu aina syuraka'i alladzina kuntum taz'umun. Dan ingatlah pada hari ketika mana Allah menyeru mereka. Ya, Allah berfirman, di manakah sekutu-sekutuku dulu yang kamu sangka-sangka itu? Surah Al-Qasas, surah 28 ayat 62. Pada orang kafir, orang musyrik,
Mana sekutu-sekutu tu? Mana Tuhan-Tuhan yang kamu jadikan tandingan bagi aku ini? Padahal aku yang menciptakan kamu. Ya, sebagaimana kata Nabi SAW. Ya, apakah dia dosa yang paling besar? Ditanya oleh sahabat Nabi SAW. Iaitu, antaja'ala lillahi niddan. Engkau jadikan ya, sekutu-sekutu itu sebagai tandingan. Ambil berhala, ambil patung, ambil hawa nafsu, gelaran, pangkat, ya, harta benda, kemewahan dan pelbagai lagi lah. Dijadikan Tuhan nombor satu. Letak dunia itu di depan, akhirat itu di belakang. Inilah dia hari di mana manusia ya akan dipersoalkan, diminta pertanggungjawaban. Suasana di mahsyar begitu mencengkam. Ya, betapa dahsyatnya pada mahsyar itu, matahari didekatkan sejarak 1 mil, 1 batu di atas manusia. Menunjukkan apa? Sangat dekat. Sehingga mereka berada dalam keadaan susah dan sedih. Alhamdulillah. Yang sangat luar biasa. Tak sama macam kita berpanas di bawah matahari di dunia, tak sama. Tak akan sama. Bayangkan kes yang paling ekstrim di dunia ni, berjemur di tengah panas di padang pasir yang panas, tanpa ada sepohon-pohon pun untuk berteduh. Direct pancaran matahari di tengah hari. Pada suhu yang katakan ekstrim, temperature katakanlah 50 darjah Celsius. Ya, boleh mematikan. Tetapi di akhirat lebih daripada itu, tak dapat dibandingkan. Bayangkan api yang ada di dunia ini hanya 1/100. 99 api neraka itu disimpan lagi di neraka. Satu yang berbaki akan kembali menjadi 100. Bayang. Jadi, namun ketika itu yang menakjubkannya apa? Ya, sedahsyat itu keadaan di padang mahsyar, matahari yang sangat dekat, tubuh manusia semua tak mencair. Tak cair dia. Kenapa? Kerana Allah bagi kekuatan yang luar biasa. Tahan. Tahan apa? Tahan siksaan Allah. Bukan maknanya dia tahan, maknanya tubuh dia tu tahan, tapi menghadapi penderitaan yang amat sangat. Allah nak menunjukkan kekuasaan dan betapa murkanya Allah Ta'ala pada hari itu. Dan disebut dalam hadis, pada hari di padang mahsyar itu, Allah Ta'ala dia berada pada kemuncak kemurkaan. Yang belum pernah Allah murka ketika sebelum itu dan sesudah itu. Paling murka. Ya, sebab itu bila kita membaca suratul Fatihah, indikasinya ada pada mana? Maliki Yaumiddin. Maka bila kita membaca ayat Maliki Yaumiddin ini, kita dapat gambaran Allah itu raja pada sekalian raja. Ya, Maliki Yaumiddin. Ya, raja pada hari di mana tiada seorang pun yang dianggap raja melainkan Allah. Raja segala raja. Ya, Al-Malik. Ya, dia pemilik. Ya, Allah itu Al-Malik, pemilik. Dialah raja segala raja. Mana raja-raja dunia selama ini, pemimpin dan sebagainya. Ketika itu Allah menunjukkan kebesaran, keagungan kepada hamba-hambanya. Sehingga hamba-hamba berada dalam keadaan yang paling menghinakan, paling menyeksakan, paling memalukan dan paling menakutkan. Ya, takutnya hakiki. Di dunia tak takut pada Allah. Di akhirat takutnya sangat luar biasa yang tak dapat diucap dengan bahasa. Peluh keringat bercucuran membasahi tubuh mereka. Ada yang terendam keringatnya sampai kedua kat mata kakinya. Ada yang terendam sampai ke lututnya. Ada yang sampai ke pinggangnya. Ada yang sampai ke bahunya. Bahkan ada yang sampai ke mulutnya. Semua itu bergantung pada amalannya. Ya, makin naik tinggi itu maknanya amalan buruknya lah yang mengatasi amalan baiknya. Jadi dengan pemaparan ini sendiri sudah mendatangkan keinsafan dan kekhawatiran serta mendorong untuk kita membuat persiapan. Pada hari ketika mana tiada berguna. Yaumala yanfa'ulun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari tiada berguna harta benda dan anak pinak melainkan orang yang datang dengan hati yang selamat. Apa selamat? Iaitu membawa iman yang benar, membawa akidah yang benar, membawa amalan yang benar. Jika kedua itu hilang, maka tiada guna. Hari penyesalanlah baginya. Semoga Allah Ta'ala menjadikan hari itu adalah hari kebahagiaan, hari kejayaan, ya, hari untuk kita meraih ya rahmat Allah Ta'ala. Mendapat keampunan, diterima amal dan dimasukkan ke dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Seluruh hamba pada hari itu dalam keadaan berlutut. Dalam keadaan berlutut, ya, dalam keadaan yang paling hina. Allah Ta'ala berfirman,
wa tara kulla ummatin jathiyah kullu ummatin tad'a ila kitabiha al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. Dan pada hari itu engkau akan melihat setiap umat berlutut. Setiap umat dipanggil untuk melihat buku catatan amalnya. Pada hari itu kamu diberi balasan atas apa yang telah kamu kerjakan. Surah Al-Jathiyah, surah yang ke-45 ayat 28. Jadi, ini di antara pemaparan. Terang, jelas pemaparan itu apa yang akan berlaku. Setiap umat dengan Rasul masing-masing. Dia akan datang berbaris. Setiap masing-masing bertanggungjawab. Dan Allah Ta'ala akan menghitung, menghitung setiap orang satu persatu. Allah sendiri yang akan melaksanakan dan menegakkan keadilan di mahkamah Allah Ta'ala. Seluruh hamba akan menerima kitabnya masing-masing yang berisi lembaran-lembaran catatan amal mereka. Ya, masing-masing akan dapat scroll amal ibadah mereka. Kalau dapat dari arah kanan tadi, untung. Dapat dari arah depan, untung. Dapat dari arah kiri, belakang, maka rugilah. Allah Ta'ala berfirman, فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا وَيَنْقَلِبُ إِلَى أَهْلِهِ مَسْرُورًا وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا وَيَصْلَى سَعِيرًا. Adapun orang yang kitab catatannya diberikan daripada sebelah kanannya, nescaya ia dihisab dengan hisab yang mudah. Dan ia akan kembali kepada keluarganya, yakni yang beriman dengan gembira. Dan adapun orang yang kitab catatannya diberikan dari sebelah belakang, nescaya ia berteriak, celakalah aku. Dan ia akan masuk ke dalam api yang menyala-nyala, yakni neraka. Surah Al-Insyiqaq, surah yang ke-44 ayat 7 hingga 12. Jadi Allah memaparkan bagaimana keadaan. Inilah dia hari di mana keputusan terhadap ujian yang dilalui oleh manusia di dunia. So dia exam results, ketika itulah akan dikeluarkan dan akan diberikan, ya, pada setiap orang, each of us by individual, by individual. Tak ada wakil. Allah sendiri yang akan bagi, ya, kitab catatan dia. Jadi siapa yang dapat daripada arah kanan, maka hisab dia mudah. Ya, bagaimana untuk kita persiapan hari ini untuk agar kita dapat hisab yang mudah? Mudah saja caranya. Nabi SAW mengajarkan kita agar, iaitu melazimi doa apa? Allahumma hasibni hisaban yasira. Ya, doa apa? Allahumma hasibni hisaban yasira. Ya, minta kepada Allah agar Allah hisab kita dengan hisab yang mudah. Kerana barang siapa yang dihisab dengan mudah, maka syurga lah buatnya. Kalau hisabnya sangat terperinci, very detail, maka sulit. Ya, dia akan menghadapi kesulitan. Allah Ta'ala juga berfirman, فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ إِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَهْ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني مالية هلك عني سلطانية خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه. Adapun orang yang kitabnya diberikan di tangan kanannya, maka ia berkata, ambillah, bacalah kitabku ini. Sesungguhnya aku yakin bahawa satu saat aku akan menerima perhitungan terhadap diriku. Maka orang itu berada dalam kehidupan yang diredai dalam syurga yang tinggi, buah-buahnya dekat. Dan ini kepada mereka dikatakan makan dan minumlah, ya, dengan nikmat kerana amal yang telah kamu kerjakan pada hari-hari yang telah lalu. Ini berita gembira. Makanlah. Inilah akibat daripada usaha kamu di dunia dulu. Berletih berpayah siang malam untuk mentaati perintah Allah dengan segala kerahan tenaga yang kamu lakukan. Dan dengan penuh kesabaran menghadapi segala ujian.
beruntunglah pada hari ini. Perjuangan yang singkat, sikit, ya, dan diberikan pembalasan dengan nikmat yang tiada sakatan, ya, selama-lamanya, abadah. Dan ada pun orang yang kitabnya diberikan di tangan kirinya, maka ia pun berkata, alangkah baiknya jika kitabku ini tidak diberikan kepadaku, sehingga aku tidak mengetahui bagaimana perhitunganku. Duhai, kiranya kematian itulah yang menyudahi segala sesuatu. Hartaku sama sekali tidak ada gunanya bagiku. Kekuasaanku telah hilang dariku. Ya. Allah Ta'ala berfirman, tangkaplah dia, lalu belenggulah tangannya ke lehernya, lalu masukkanlah ia ke dalam api neraka yang menyala-nyala. Surah Al-Haqqah, surah 69, ayat 19 hingga 21. Ya, barang siapa yang merenungi ayat ini dengan penuh keinsafan dan tadabbur, maka tentu akan bermanfaat baginya. Lihatlah apa jadi penyesalan. Ya, penyesalan apabila kitab diberi dari arah kiri, tangan kiri. Ya, sehingga dia mengungkitkan kisah masa hidupnya di dunia. Hartanya tiada guna, kekuasaan tiada guna. Dua perkara yang menyebabkan manusia lalai. Dia uji dengan harta, maka dia terkasima dan terperosok jauh ke dalamnya, sehingga dia mula lalai dan mula meninggalkan perintah Allah, mula melanggari perintah Allah. Sampai satu saat, hartanya itu dia tidak peduli lagi dari halal dan haram. Harta itu menyebabkan masanya habis terkuras untuk siang malam berakhir. Datang sifat tamak, loba, dengki, hasad dan pelbagai lagi. Ya, kedekut. Kekuasaan begitu juga, manusia menyebabkan manusia lupa daratan, menjadi sombong. Ya, sehingga menggunakan kekuasaannya untuk yang mengambil kesempatan dengan pelbagai kemungkaran, penyimpangan, penyelewengan. Kekuasaan. Kekuasaan ni siapa yang biasanya? Orang memiliki kedudukan, pangkat, jawatan. Daripada sekecil-kecil kekuasaan sampai ke besar-besar kekuasaan dalam sebuah negara. Maka tiada guna. Menyesal dia. Ya. Lalu Allah perintahkan dengan perintah yang sangat keras, tegas. Ya. Dalam keadaan yang sangat murka. Tangkap dia. Padahal nak lari ke mana waktu tu? Dan memang duduk berdiri di situ, tak berganjak sedikit pun. Tangkap. Maknanya kasar. Dikasari mereka itu. Kenapa? Di dunia kamu mengkasari Allah Ta'ala dengan pelanggaran kamu itu. Sekarang kamu rasakan akibat perbuatan. Tangkap dia. Allah perintah kepada para malaikat. Belenggu tangan dia ke leher. Ikat. Ya. Payah tak ni? Kau ikat sampai ke tangan. Belenggu macam-macam. Kau orang dulu-dulu tengok buat salib tengok tangan ke. Buat kayu-kayu, letak kat tengkuk orang macam ni jalan. Kaki pula dirantai. Kemudian satu-satu sambung. Kemudian nanti digiring ke neraka. Dihumban pula tu. Lalu masuk dalam neraka menyala-nyala. Macam mana nak masuk api? Dah hampir berapa tahun perjalanan pun dah terasa bayang. Allah Ta'ala juga berfirman, ya Allah ma'ajirna minan nar, Allah ma'ajirna minan nar, Allah ma'ajirna minan nar. Itulah ketika kita berinteraksi dengan ayat Quran. Kalau tentang neraka, kita mohon pada Allah berlindung. Kalau syurga tadi, Allah ma'adkhilnil jannah, Allah ma'adkhilnil jannah, Allah ma'adkhilnil jannah. Allah Ta'ala juga berfirman, hadza kitabuna yantiqu alaikum bil haqq, inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Allah Ta'ala berfirman, inilah kitab catatan, ya, kami yang menuturkan kepadamu dengan sebenar-benarnya. Sungguh kami telah menyuruh mencatat apa yang telah kamu kerjakan. Surah Al-Jathiyah, surah yang ke-45, ayat 29. Jadi hendaknya seorang mukmin sentiasa mentadabburi surah-surah yang berkaitan dengan peristiwa di padang mahsyar. Peristiwa nyata, ghaib, masa depan yang Allah paparkan pada masa sekarang. Ya, sebab itu cara untuk melembutkan hati, untuk mendatangkan kecintaan terhadap akhirat, mengecilkan kecintaan terhadap dunia, maka bacalah ayat-ayat yang semisal dengan ini. Ayat-ayat yang menjelaskan tentang peristiwa kiamat, dan ayat-ayat yang menjelaskan tentang peristiwa sesudah kiamat. Khususnya ayat-ayat yang menjelaskan tentang hari manusia berada di padang mahsyar dan berjalan seterusnya sampai kedua persimpangan, ke syurga atau ke neraka. Ya, maka niscaya akan memberi faedah yang sangat besar kepadanya. Walaupun di dunia dia rasa kerugian, dirugikan dari urusan dunia, tak kaya dia, tak mewah dia, tak bergaya macam orang-orang lain.
But don't be sad. Don't be sad. Jangan sedih, jangan kecewa, jangan putus asa, jangan rasa rendah diri. Kenapa? Allah bagi motivasi pada kita, harapan. Dan Allah declare kita, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lau in kuntum mu'minin. Jangan takut, jangan khawatir, jangan sedih. Walaupun kamu tak meraih nikmat dunia, tak kaya seperti orang lain, tak berpangkat, tak berjawatan, tak makan sedap-sedap, tak hidup mewah, tidur di hotel 5 bintang, jalan ke dunia berkali-kali, ronda pusing dunia, pusing seluruh Malaysia, pantang cuti, makan angin. Jangan sedih. Nikmat dunia, nikmat yang semu, nikmat yang ibarat Fata Morgana. Dah terpenuhi hawa nafsu, dah tiada keinginan. Tapi nikmat syurga tidak ada kaitan langsung dengan hawa nafsu. Bukan untuk memenuhi hawa nafsu, tapi menikmati untuk nikmat. Sebab itu tak pernah jemu berada dalam syurga. Tak pernah jemu dengan satu jenis makanan. Tetap nak makan. Makin makin sedap, makin nikmat. Itulah dia, betapa harga syurga. Sebab itu Allah ingatkan kita satu prinsipal keselamatan, bagi individu, khususnya ketua keluarga. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijarah alaihimul malaikah ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wahai orang yang beriman, peliharalah dirimu dan keluargamu daripada api neraka yang bahan bakarnya adalah manusia dan batu. Penjaganya malaikat-malaikat yang kasar, yang keras, yang tidak menderhaki Allah terhadap apa yang diperintahkannya kepada mereka. Dan selalu mereka itu mengerjakan apa yang diperintahkan. Ayat ni mesti jadi dashboard, front board. Di rumah kita. Tetap ingat kepada rakam, kepada ahli keluarga, khususnya kedua orang tua, pada pemimpin. Ayat ni ayat dia punya front mirror. Kalau naik kereta, naik kenderaan, front mirrornya apa? Ayat ni. Most of the time, all the time, kita perhatikan front mirror. Naik kereta, nak sampai ke destinasi, tengok front mirror yang paling banyak. Sesekali tengok side mirror, left, side mirror, right, ataupun rear mirror, as a reference, untuk move forward with minimum interference. Macam ni lah ayat ni. Ayat depan ni, ayat nak guide kita supaya kita selamat menuju ke syurga. Bukan kita secara individu, tak. Anak, isteri, semua. Maka itulah dia agama. Ajar anak, didik anak cinta akhirat, bukan cinta dunia. Jadikan dunia sebagai vehicles, as a means, not as a destination. Understand? We live on earth just as a median, wasilah. Rumah kekal kita di mana? Syurga. Rumah dunia ni rumah kekal ke rumah sewa? Rumah sementara. Rumah sewa, rumah sementara. Walaupun nama atas grant rumah tu nama kita, tapi dia adalah rumah yang akan kita tinggalkan. Kita mati, grant rumah boleh masuk tak dalam kubur? Tak boleh. Kalau dimasukkan, boleh tak? Tak boleh. Boleh, tapi ada faedah tak? Tak ada faedah. Jadi kita nak grant kita di akhirat. Grant apa yang kita nak di akhirat? Ada grant rumah kita. Banglo. Bukan banglo, istana. Lebih hebat daripada istana mana-mana pemimpin dunia. Terkalahkan dengan banglo di syurga. Pergi solat saja, atau banner masjid saja ada sumbangan, nanti Allah banner sebuah rumah di syurga. Tu. Makin banyak rumah. Di rumah barangkali tak memiliki, di dunia barangkali tak memiliki rumah, hanya sewa je. Kita cemburu melihat orang banyaknya rumah. Ada rumah dia sendiri, ada rumah sewa, buat homestay berbagai-bagai. Jangan sedih. Sedih tabi'i itu adalah wajar, tapi jangan melampaui kesedihan. Kenapa? Allah sedang mempersiapkan untuk kita rumah di syurga yang banyak. Banyak dapat syurga, dapat rumah. Baik. Jadi ayat ini adalah ayat pemutus kelazatan. Jangan terkasima dengan nikmat dunia. Jangan lupa akhirat.
Suasana seperti itu berlangsung lama hingga ditegakkan mizan, iaitu timbangan amal. Sampai-sampai manusia pun mendatangi Nabi Adam AS, kemudian Nabi Nuh AS, Nabi Ibrahim AS, Nabi Musa AS, lalu Nabi Isa bin Maryam AS, untuk meminta syafaat agar segera ditegakkannya mizan. Ini terkenal tentang hadis syafaat. Jadi inilah syafaat yang paling utama, yang pertama yang dikurniakan oleh Allah Ta'ala kepada Nabi SAW, dipanggil syafaatul uzma ataupun syafaatul kubra. Allah muliakan Nabi SAW. Akan tetapi mereka semua menolaknya. Semua malu pada Allah. Nabi Adam AS malu sebab pernah padanya melakukan satu pelanggaran. Ya, Nabi Ibrahim AS juga, dia berkata, aku telah melakukan 3 perkara, bercakap tidak benar, padahal itu adalah helah siasat, dibenarkan dari syariat. Betapa tawaduknya para Rasul. Pada kali terakhir mereka pun mendatangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selawat. Untuk meminta syafaat daripada beliau sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan izin Allah Azza wa Jal, urusan mereka pun segera diputuskan dan mizan pun ditegakkan. Ini ada banyak perkara yang boleh dipelajari di sini kalau kita huraikan terperinci tentang syafaat. Rukun iman, salah satunya beriman dengan syafaat. Siapa yang akan mendapat syafaat di negeri akhirat nanti? Ada 3 syarat. Apa syarat untuk mendapat syafaat? 1 adalah orang yang bertauhid. Kalau tiada tauhid, terbatal, tak diterima. Sebaik apa pun dia dunia. Orang kafir baik tak? Ada di antara mereka lebih baik daripada orang Islam dari segi perbuatan kemanusiaan. Seperti Abu Talib, baik tak dia? Baik, bapa saudara Nabi SAW. Sangat sayang Nabi SAW. Padanya begitulah sebaliknya. Tapi berguna tak kedekatan hubungannya dengan Nabi SAW? Sebagai bapa saudara yang membesar, membela, menjaga, menyayangi, mengasihi? Tak. Kenapa mati dalam keadaan kafir? Itu syarat tauhid. Bapa Nabi Ibrahim AS mati dalam kekafiran, dalam kemusyrikan, juga tidak bermanfaat. Hubungan kedekatannya dengan Abul Anbiya, anaknya sendiri. Yang kedua, adanya redha Allah Ta'ala kepada orang yang akan diberi syafaat. Yang ketiga, iaitu Allah izinkan. Ada keizinan daripada Allah. Kalau Allah tak izin, maka tak dapat syafaat. Sebagaimana tadi, ya, Abu Talib dan ayah Nabi Ibrahim AS. Dua-dua Rasul ni nak meminta izin pada Allah. Ya, dengan penuh sopan, ya, aku akan minta izin jika diizinkan oleh Allah untuk aku memohon keampunan. Untuk aku mohon keampunan untuk siapa? Ya, untuk kedua siapa? Ya, kepada siapa? Kepada ayah masing-masing. Ayah saudara dan ayah sejati. Tengok. Allah sebut ni. Allah sebut tentang kisah Nabi SAW. Ya. Maka nalin nabiyyi walladzina amanu an yastaghfiru lil musyrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Ayat 113 ni tentang Nabi SAW. Sesudah Nabi SAW minta kepada bapa saudaranya, ya ammi qul la ilaha illallah kalimatan uhaju laka biha indallah. Tapi dia mati dalam keadaan mengikut kata Abu Jahal. Atarghabu an millati Abdul Muttalib. Lalu dia mati dalam keadaan itu. Ya, apa kata Allah ketika Nabi SAW dia nak minta izin pada Allah? Tiada patut bagi Nabi dan orang-orang yang beriman meminta ampun kepada Allah bagi orang musyrik. Maka dilarang kita minta doa untuk orang musyrik, orang kafir mati. Walaupun tu ayah dia, mak dia. Ya Allah, ampunlah dosa ibuku yang mati dalam kekafiran. Dan buat macam mana aku sayang mereka tu, ya Allah ampun. Tak, Allah tak izin. Sebab apa? Tak ada syarat. Syarat tauhid. Walaupun orang musyrik itu adalah kaum kerabatnya. Tengok, jelas Allah nyatakan. Walaupun dia adalah kaum kerabat. Abu Talib itu kerabat Nabi SAW. Azar itu kerabatnya Nabi Ibrahim AS. Isteri Nabi Nuh. Anak Nabi Nuh AS. Ya. Siapa lagi? Ada contoh lain tak? Nabi Lut AS. Isterinya. Ya. Pun tidak mahu mengikutinya. Jadi agama ini bukan diikat dengan keturunan, bukan. Bukan diikat dengan kekerabatan, bukan. Bukan diikat dengan nasab keturunan, bukan. Agama ini diikat dengan tauhid. Sebab itu wajib tanamkan tauhid dalam keluarga. Ajar tauhid dulu. Tu.
Ya, ajar tauhid. Ajar anak-anak agar mentauhidkan Allah dalam beribadah. Bukan ajar anak hanya sekadar kenal Allah. Allah mencipta, Allah memilih, Allah mengatur. Bukan itu. Kerana itu adalah fitrah, otomatik dah tahu lah. Orang kafir kenal sangat Allah Ta'ala kalau dari sisi ini. Tapi mereka menolak untuk menjadikan Allah sebagai ilah yang diibadahi. Kena kenal anak. Jadi awal-awal agama ni apa? Mengenal Allah. Bukan. Awal-awal agama adalah mentauhidkan Allah dalam beribadah kepadanya. Awal-awal agama ni ya, bukan kenal Allah. Kenal Allah sampai mana kenal? Mentauhidkan. Allah minta Nabi SAW tanya kepada orang kafir itu. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Ya. Tanya kepada mereka itu. Ya. Siapa yang mencipta langit dan bumi? Mereka pasti akan jawab Allah. Mereka tak kata patung-patung tu. Banyak ayat seperti ini. Menunjukkan manusia ni memang dah lahir dia kenal Allah. Ya, dia kenal Allah. Sejahat apa pun kalau tanya pasti. Orang kafir musyrikin tu. Sembah patung bagai-bagai. Kuburan lah, pokok lah, bagai-bagai. Tapi kalau ditanya siapa yang beri rezeki, siapa hidup mematikan, tak kata patung dia. Tak. Mereka akan kata Allah. Sebagaimana juga dalam surah yang lain, contoh surah Yunus yang selalu kita baca tentang tauhid ar-rububiyah. Mengesakan Allah dari sisi perbuatan, segala perbuatan Allah. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbirul amr fasayaqulun Allah fasayaqulun Allah. Faqul afala tattaqun. Inilah kunci dia yang dia ingkar manusia. Ya, katakanlah, siapakah yang memberi rezeki kepadamu dari langit dan bumi? Fir'aun ke? Fir'aun pun tak mengaku. Ya, cuba dia mengaku tengok. Pasti akan dibantah. Macam Namrud membantah Nabi Ibrahim AS. Betul kan? Dia kata, aku uhyi wa umit. Aku pun hidup mematikan. Lalu diterangkan dalam tafsir, dia keluar orang yang hidup daripada penjara. Lepaskan dia, bebaskan dia. Merdekakan dia. Tengok, aku telah menghidupkan dia. Dia bebas, nampak? Seorang lagi. Jatuh hukuman mati. Tengok, aku telah matikan dia. Hujah paling bodoh. Sebab tu orang kafir ni paling bodoh atas muka bumi. Mudah sekali dibantah, dipatahkan oleh Nabi Ibrahim AS. Matahari terbit daripada timur ke barat. Sekarang cuba kau terbitkan dia daripada barat ke timur. Fabuhital kafar. Terbungkam, terdiam. Buatlah. Jadi Fir'aun pun macam tu juga. Dia bukan mengaku dia tu Tuhan dari sisi ar-rububiyah. Ya, sebelum dia lahir tu matahari dah ada, sebelum dia lahir bulan dah ada, sebelum dia lahir Mesir tu dah ada. Sebelum dia lahir Sungai Nil tu dia dah ada. Jadi bagaimana yang lahir kemudian boleh menciptakan yang wujud sebelum dia? Tu otomatik, biologika sihat, betul kan? Tengok Al-Quran aja, kaedah berfikir secara common sense. Very simple thinking, plain thinking. Orang awam, orang cerdik, orang bandar, orang berpangkat, orang berjawatan pun boleh fikir semua cara begitu. Tengok alur cara pemikiran. Leading question Al-Quran. Menakjubkan. Ya, tengok. Tanya. Lalu, ya, siapa yang berkuasa menciptakan pendengaran dan penglihatan? Dan siapakah yang mengeluarkan yang hidup dari yang mati dan mengeluarkan yang mati dari yang hidup? Dan siapakah yang mengatur segala urusan? Al-Mudabbir itu siapa? Ya. Lalu mereka akan menjawab, Allah. Mereka tak akan jawab aku. Ya, Fir'aun tak kata dia. Namrud kata dia, tapi terbantah immediately. Diam terus. Ya. Inilah soalan dia. Soalan yang seluruh Rasul-Rasul alaihissalam datang untuk merealisasikan, untuk mewujudkan perkara yang satu ini. Dah kamu tahu semuanya itu adalah Allah. Fakul afala tattaqun. Maka mengapa kamu tidak bertakwa kepadanya? Ini tauhid apa ni? Al-uluhiyah. Kenapa kamu tak menjadikan pencipta itu sebagai Rabb yang ditaati, yang ditunduki, yang didengari, yang dikasihi, yang dicintai, yang didengar segala perintahnya? Itulah dia. Tengok, kalau kita belajar tauhid daripada Al-Quran, jelas tak? Apa makna tauhid ar-rububiyah, al-uluhiyah, al-asma' was sifat? Tiba-tiba ada orang kata tauhid itu adalah tauhidnya
yang nak mengkafirkan orang. Bahkan ada orang kata mempelajari 3 tauhid ni membawa kepada kekufuran. Wal-iyazubillah. Betapa sesatnya ucapan mereka itu. Ya, ajaib. Tauhid yang datang daripada Quran dia kata sesat. Yang datang daripada ilmu kalam tu dia kata yang benar. Ajaib. Inilah dia syubhat pelaku bid'ah yang membinasakan. Maka dengan izin Allah Azza wa Jalla, urusan mereka pun segera diputuskan dan mizan pun ditegakkan. Inilah istimewanya Nabi SAW. Ya. Iaitu tentang asy-syafa'ah. Ya. Betapa agung dan betapa mulianya Rasul kita sallallahu alaihi wasallam. Allah muliakan dengan anugerah syafaat, yang mana seluruh rasul-rasul alaihi wassalatu wasallam malu nak minta. Ya. Nabi SAW ketika umat semua datang kepadanya, apa yang dilakukan oleh Nabi SAW? Nabi SAW langsung sujud. Ya. Fayasjudu li rabbih wa yahmaduhu la yabda'u bisyafa'ati awalan thumma yuqala lahu. Tengok. Bila sampai pada giliran Nabi SAW, ya, Nabi SAW pun sujud kepada Allah. Fayasjudu li rabbi, sujud untuk Rabbnya. Wa yahmaduhu, dan memuji-muji. Memuji-muji Allah Ta'ala dalam sujud itu. Ya, dengan ucapan-ucapan yang sangat indah, yang sangat agung. Tu. Ya, yang tak pernah Nabi SAW ucapkan sebelum ini. Itulah kemuliaan Nabi SAW. Betapa apa? Sopannya Nabi SAW kepada Rabbnya. Tu. Ya, mulia tak akhlak Nabi SAW? Sangat mulia. Di dunia pun mulia akhlak Nabi SAW. Di akhirat juga. Ya, mulia akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu setelah Nabi SAW mengucapkan pujian-pujian yang agung, yang indah, lalu Allah Ta'ala berfirman pada Nabi SAW, perintah, irfa' ra'sak. Irfa', angkat kepala kamu. Ya, sudahlah tu sujud, sudah. Ya, bangkit daripada sujud. Tegakkan diri. Lalu Allah kata apa? Wakul yusma' wasal tu'ta washfa' tushaffa. Allah berfirman, katakanlah, minta apa? Aku dengar. Ya, minta, Allah pasti akan perkenankan. Minta syafaat. Ya, Nabi SAW minta syafaat kepada Allah. Agar apa? Agar dimulakan. Mulakan apa? Penghisapan. Tengok, angkat kepalamu. Katakanlah, nescaya engkau akan didengar. Kau cakap apa saja, Allah dengar. Masya Allah. Ya, mintalah. Minta. Nescaya engkau akan diberi. Berilah syafaat, nescaya syafaatmu akan diterima. Itu lagi. Siapa yang paling berguna dengan syafaat Nabi SAW? Siapa? Man as'adun nasi bi syafa'atika ya Rasulullah. Tanya, para sahabat tanya. Siapa manusia yang paling berbahagia? Ya, siapa manusia yang paling berbahagia dengan syafaat Nabi SAW? Siapa? Lalu Nabi SAW bagi jawapan, man qala la ilaha illallah khalisan min qalbi. Mereka yang mengucapkan kalimah la ilaha illallah ikhlas daripada lubuk hatinya. Maknanya apa? Mereka mengiktikad dan mereka merealisasikan itu dalam kehidupan, iaitu mentauhidkan Allah dalam beribadah kepadanya. Sebab itu makna Islam, sebagaimana kata Syekhul Islam Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah dalam kitab Al-Usul Al-Thalathah wa Adillatuha. Definisi yang mani' dan jami'. Huwal istislamu lillahi bit-tauhid wal inqiyadu lahu bit-ta'ah wal bara'atu minasyirki wa ahli. Islam itu adalah kamu berserah diri dalam mentauhidkan Allah dalam beribadah kepadanya. Mentauhidkan Allah dalam beribadah kepadanya dan berlepas diri. Wal bara'atu, berlepas diri. Ya, free yourself. Freedom daripada apa? Kesyirikan dan sekutu-sekutunya. There is no compromise, ya, between tauhid and syirik, sunnah dan bid'ah. Forever cannot put together on the same boat. Understand or not? Tak boleh dua-dua tu berada di atas satu kapal yang sama. Must be separate, must be separated. Cannot mix together, because each of them
against each others. Tak boleh. Tauhid takkan selama-lamanya berkompromi dengan syirik. Sunnah takkan selama-lamanya berkompromi dengan bid'ah. Walaupun pelaku, penopor, pendukung, penerajunya ramai. Letak di satu timbangan, pelaku syirik banyak. Penyerunya juga banyak, majoriti. Letak di satu timbangan, pelopor, pelaku, pendukung, penyokong kebid'ahan tu majoriti, mainstream. Tak akan terkalahkan ni, yang tadi. Sebab diukur bukannya bilangan, tapi diukur dengan quality. Ya. Truthfulness. Itu yang diukur. Baik, kembali. Yaumul Hisab adalah hari-hari yang sangat menakutkan. Allah Ta'ala berfirman, وَوُضِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. Dan diletakkanlah kitab, lalu engkau akan melihat orang-orang yang bersalah ketakutan terhadap apa yang tertulis di dalamnya. Mereka berkata, celakalah kami. Kitab apakah ini yang tidak meninggalkan yang kecil dan tidak pula yang besar, melainkan ia mencatat semuanya. Dan mereka dapati apa yang telah mereka kerjakan ada tertulis, dan Rabbmu tidak akan menganiaya sesiapa pun. Surah Al-Kahfi, surah yang ke-18 ayat 49. Lihat betapa adilnya Allah Ta'ala. Masih ingat lagi tentang hadis Bitaqah? Tentang 99 lembaran yang dihamparkan penuh dengan catatan dosa. Kemudian Allah tanya. Allah tanya pada pemilik Bitaqah itu. Ya, apa pertanyaan Allah? Tengok betapa adilnya Allah Ta'ala. Ya, apa tanya Allah Ta'ala? Afalaka uzrun? Ya. Tu. Ya Rabb, fayaqul afalaka uzrun, fayaqul la ya Rabb. Kamu ada uzur apa-apa tak? Kamu tak setuju tak? Are you disagree with this report? 99 catatan ni penuh dengan dosa. Kamu meragui tak? Ya, kamu terima ke tak? Tak ada keraguan langsung, kata pemiliknya. Benar, dia pun tahu. Memang begitulah prestasinya di dunia dulu. Bagaimana catatan itu akan berubah? Report card dah dapat macam tu di dunia. Amalannya di akhirat memang expected, as per expectation. Tak cukup dengan itu, Allah tanya lagi. Ya, Allah tanya. Apa Allah tanya? Atunkiru min hadha syai'an azalamaka katabati al-hafizun. Allah tanya pada pemilik Bitaqah itu. Ya. Apakah yang engkau ingkari dari semua catatan ini? Adakah para malaikat kami ini, pencatat amal, telah menzalimi diri kamu? Dua soalan Allah tanya. Cukup satu lah, dua lagi tambah. Tak. Ya, setuju. Tu. Ya. Allah tanya, adakah engkau memiliki uzur? Tak juga. Tiga soalan. Betapa adilnya diberi peluang seluas-luasnya untuk defense. Dakwaan Allah tu dia diberi, Allah bagi peluang pada dia untuk defense. Bagi peluang seluas-luasnya. Di dunia berlaku tak seperti itu? Banyak tak? Banyak lagi bukti nak bawa ni. No. Cukuplah setakat ni, cukup. Jatuh hukuman. Nampak tak manusia? Allah Ta'ala bagi peluang sehabis-habis. Mana celah lagi kamu ada bawa? Ya. Betapa adilnya Allah Ta'ala. Begitu dahsyatnya peristiwa dia Yaumul Hisab ini, sampai-sampai Nabi Muhammad SAW begitu sering berdoa di waktu solat. Allahumma hasibni hisaban yasira. Ya Allah, hisablah diriku dengan hisab yang mudah. Ni baca ni. Kat mana ni? Lepas tahiyat. Tahiyat akhir sebelum bagi salam atau pada sujud. Baca doa ni. Allahumma hasibni hisaban yasira. Ya Allah, hisablah diriku dengan hisab yang mudah. Aisyah radhiyallahu anha pun bertanya tentang apa yang dimaksudkan dengan hisab yang mudah. Jadi isteri Nabi SAW, ketika Nabi SAW menyampaikan doa ini, langsung bertanya. Lalu Nabi SAW menjawab, Allah memperlihatkan kitab catatan hamba-Nya, kemudian Allah memaafkannya begitu saja. Masya Allah. Maka siapa yang dipersulit hisabnya, maka ia akan binasa.
Jadi begitu dahsyatnya peristiwa di Yaumul Hisab ini sehingga betapa bahagianya orang-orang yang dapat masuk syurga tanpa hisab dan tanpa azab. Jadi balik pada tema tajuk ini, iaitu agar kita semua meraih dimasukkan ke dalam syurga bila hisab, bila azab. Iaitu dengan diringankan hisab, hitungan amal. Semoga kita termasuk dalam kelompok yang Allah permudahkan untuk segera memasuki syurga. Amin. Amin ya rabbal alamin. Baik, selesai bahagian E. Masuk bahagian terakhir, iaitu bahagian F, iaitu ahli tauhid yang masuk syurga tanpa hisab dan tanpa azab. Sesungguhnya kebahagiaan tertinggi bagi setiap hamba di padang mahsyar adalah dapat masuk syurga tanpa hisab dan tanpa azab. Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah berkata dalam kitabnya Kitabut Tauhid. Ya, Kitabut Tauhid ni adalah kitab yang agung. Kitab yang sangat besar faedahnya dalam mentahqiq tauhid, yang memfokuskan kepada penjagaan tauhid, iaitu tauhid al-uluhiyah, tauhidul ibadah, iaitu pada bab man haqqaqa tauhid dakhala al-jannata bighairi hisab. Sesiapa saja yang mewujudkan tauhid, ya, dengan hak, nescaya dia masuk syurga tanpa hisab. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah berkata, erti mewujudkan tauhid secara nyata adalah membersihkannya dari noda-noda syirik. Dan pembersihan tersebut tidak akan terjadi kecuali dengan 3 syarat. Jadi kalau kita nak bebas, selamat daripada terjatuh dalam, ya, dalam apa? Dalam kesyirikan, syubhat-syubhat yang bersamanya, maka apa yang perlu? Yang pertamanya adalah al-ilmu, mengetahui tentang tauhid. Wajib. Sebab tu Allah berfirman, fa'lam annahu la ilaha illallah. Ini di sini sebutnya dia. Tidaklah mungkin mewujudkan sesuatu secara nyata sebelum mengilmuinya. Tidak boleh tidak, tauhid itu harus tergambar dengan cara mengilmuinya. Allah tabaraka ta'ala berfirman, fa'lam annahu la ilaha illallah. Maka ketahuilah bahawa tidak ada sesembahan yang berhak diibadahi melainkan Allah. Surah Muhammad, surah yang ke-47 ayat 19. Jadi bagaimana kita nak tahu tauhid kalau kita tidak tahu tentang syirik? Dua-dua tu wajib belajar. Maka tempang kalau hanya mempelajari tentang tauhid, ya, dan tak belajar tentang syirik. Maka ilmu ini adalah awal wajib. Awal wajib inilah dia. Mempelajari tentang syirik, mempelajari tentang tauhid. Belajar tauhid dulu. Mentauhidkan Allah dari sisi ar-rububiyah, dari sisi al-uluhiyah, dari sisi al-asma' was sifat. Ya, maka dapatlah ditegak peribadatan yang benar. Ya, belajar tentang syirik, ya, dan segala sekutu-sekutunya, supaya kita tidak terjatuh ke dalamnya. Araftu syar la li syar lakin li tawaqqih. Tu syair. Aku mengenali keburukan bukan untuk berbuat, tetapi agar aku tidak terjatuh ke dalamnya. Barang siapa yang tidak mengetahui tentang keburukan, maka potensi kebarangkaliannya untuk terjatuh sangat besar potensinya. So, dua-dua ilmu itu menjadi wajib. Ya. Sebagaimana kita mempelajari tentang malaikat, kita kena belajar tentang syaitan. Kena. Jangan hanya kenali malaikat saja, syaitan tak kenal. Pasti akan terjatuh dalam tipu daya syaitan. Itu. Kerana syaitan itu juga termasuk dalam hal berkaitan dengan rukun iman. Percaya, ya, perkara yang ghaib. Syaitan tu kan ghaib dia. Dia lawan tandingan kepada malaikat. Nanti. Syaitan dia kata malaikat. Sebab tu Allah sebut, sebab tu banyak manusia yang tak kenal syaitan, dia ikut syaitan. Syaitan kata, kamu ni dah sampai makam tinggi ni. Kamu dah untuk wali lah. Maka segala syariat tu terangkat. Berbuatlah apa saja. Tu dia. Ni amalan yang paling bagus ni. Kamu buat ni, nescaya kamu akan menjadi orang yang paling hampir dengan Allah. Padahal syaitan yang datang membisik, mengaku dia jadi orang soleh, mengaku dia nabi. Lalu dia pun gezet ibadah itu, ibadah ini. Dan inilah yang banyak berlaku. Pendakwa-pendakwi tu. Ya. Dan begitu seterusnya. Dapat melakukan perkara yang mencari adat. Bila-bila masa dia boleh buat perkara yang mencari adat. Itu bukan karamah lah. Itu sihir. Ya, itu daripada bantuan jin dan syaitan. Baik, itu yang pertama, wajib mengilmui. Ya. Ilmu itu adalah pintu yang pertama. Wajib masuk menerusinya. Ya. Jadi wajib mempelajari tauhid. Dan alhamdulillah kita telah mempelajari sebelum ini tentang, ya, syarah syahadatain.
Rukun Islam yang pertama, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dari segi 5 perkara. Makna, syarat, rukun, pembatal dan natijah. 5 ni kita belajar. Sebagaimana kita belajar terhadap rukun Islam, puasa, zakat, haji. Sebelum tu, solat. Tapi kebanyakan manusia rata-rata tak belajar tentang syahadatain ini dari 5 sisi ni. Bagaimana mereka akan selamat. Sebab tu banyak mereka terjerumus ke dalam kesyirikan, kebidahan dan sebagainya. Padahal pada 2 kalimah itu tersimpul, ya, tertegak 2 perkara. La ilaha illallah, penegakan tauhid. Jadi lawannya adalah kesyirikan, pembatalnya, penghancurnya. Ya, Muhammadur Rasulullah, iaitu penegakan sunnah. Lawan, pembatal, peleburnya adalah bid'ah. Maka wajib belajar. Jadi jangan fobia. Ya, jangan tak selesa bila disebut tentang syirik. Jangan tak selesa bila disebut tentang bid'ah. Kalau tak selesa, maknanya you are on that group. You are trapped under that particular perkara yang dilarang. Sepatutnya kalau disebut tentang syirik, tentang bid'ah, makin nak tahu. Supaya selamat. Khawatir jatuh dalamnya. Ni tak. Bantah. Sikit-sikit syirik. Sikit-sikit bid'ah. Tak ada kerja lain lah tu. Nak mensyirikkan orang. Nak menyesatkan orang. Masya Allah. Itulah dia kesamaran, syubhat yang paling berbahaya. Ya, kerana apa? Kerana dia terjatuh ke dalamnya. Dan dia rasa dia berada di atas tauhid, berada di atas sunnah. Padahal tauhid dan sunnah berlepas diri daripadanya. Yang kedua, meyakini, iaitu al-i'tiqad, al-yaqin, iaitu atas kebenaran tauhid. Maka apabila anda telah mengilmui tauhid, namun anda tidak meyakininya, bahkan anda bersikap sombong dengan cara mengingkarinya, nescaya anda tidak akan dapat mewujudkan tauhid secara nyata. Allah Azza wa Jalla telah berfirman tentang orang-orang kafir. Aja'alal alihata ilahan wahida inna hadza la syai'un ujab. Apakah ia menjadikan sesembahan itu Tuhan yang satu saja? Al-ilah tu banyak Tuhan yang dijadikan ibadah, yang diibadahi. Sungguh ini benar-benar sesuatu yang mengherankan. Sad surah 38 ayat 5. Ketika mana Nabi SAW ajak mereka itu, qulu la ilaha illallah tuflihu. Ucap kalimah ni. Orang kafir musyrikin tu lebih faham daripada kebanyakan umat Islam ketika mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Betul kan? Memang realiti. Di zaman Nabi SAW, dia faham ni kalimah ni. Tak payah nak explain lagi dah. Dia tahu. Bila Nabi SAW sebut la ilaha illallah, maknanya bukan dari sisi ar-rububiyah. Yang tu dia tak ingkar. Yang dia ingkar adalah apa? Uluhiyah. Tak nak jadikan Allah itu sebagai pencipta yang mereka akui sebagai pencipta dan sebagainya untuk diibadahi. Mereka dah jadi hobi, seronok dah menikmati, mengambil selain daripada Allah Ta'ala, makhluk yang mati, makhluk yang mereka buat dengan tangan mereka. Begitulah bila akal tak berfungsi dengan normal, rosak. Sebab tu agama ni menjaga akal. Ya, ada akal tapi tidak berakal, maka hilanglah kemuliaan, menjadi hinalah manusia itu. Sehingga lembu pun disembah, ya, patung pun disembah, pokok pun disembah, hawa nafsu pun disembah, harta pun disembah, ya, pemimpin pun disembah, dan berbagai lagi. Padahal yang wajib diibadahi, disembah itu hanyalah Allah Rabbul Alamin. Sebab itu Allah ajar kita, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mula-mula sekali, puji hanya bagi Allah. Apa makna puji bagi Allah? Itu adalah tauhid apa tu? Al-uluhiyah. Ibadah yang paling agung, puji Allah. Ya. Puji segala nikmat kurniaan Allah. Nak minta pada Allah pun mula dengan puji dulu. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah dan sebagainya lah. Tengok. Kalau kita tadaburi ayat dalam surah Fatihah tu dan aplikasi dalam kehidupan, seluruhnya terhimpun di situ. Ya, tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah, tauhid al-asma' wa sifat. Surah Fatihah itulah yang memberikan representasinya. Ya, nikmat tak bila kita berjalan di atas tauhid ini? Nikmat. Namun ahli bid'ah sangat tak suka bila disebut tentang tauhid al-uluhiyah. Kerana apa? Kerana mereka ada pelaku yang menghancurkan tauhid itu. Ya, pergi kubur, puja kubur, sembah kubur, puja kubur, jadi tempat ibadah, minta pada ahli kubur. Macam-macam perkara khurafat, perkara kesyirikan yang mereka buat. Mereka mengataskan namanya, atas nama Allah dan Rasul. Padahal Allah Ta'ala dan Rasul berlepas diri daripada apa yang mereka perbuat. Bahkan mereka mengatakan tak salah, tak syirik pun minta pada orang mati. Persis sama mereka seperti orang kafir musyrikin, minta pada orang mati. Ya. Ini cukup
berbahaya. Bahkan ditulis dalam surat khabar, boleh minta pada orang mati. Kerana hakikatnya mereka juga hidup di alam barzakh, boleh minta. Memahami dalil, tapi dengan cara yang menyesatkan. Betapa bahayanya memahami Al-Quran tidak mengikut pemahaman para salafus soleh. Ikut akal dia. Nak melegalkan perbuatan dia. Tu. Ya, jadi bukan bermakna dah jadi Islam selamat. Belum. Lihat manhaj beragamanya. Ya, dari sisi apa? Tauhidnya benar atau tidak. Kalau gitu mereka persis sama seperti orang kafir musyrikin. Sebab tu ketika mana yang Nabi SAW ajak mereka pada mentauhidkan Allah ni, jawapan mereka, adakah ia menjadikan sembahan Tuhan itu yang satu saja? Ya. Dia ambil sekutu-sekutu bagi Allah. Mensyarikatkan Allah dengan sekutu. Tengok orang-orang seperti ini di zaman ini yang mengaku sebagai seorang Muslim. Ya. Mereka kata alam ini ditakbir oleh wali kutub lah. Macam-macam jenis wali ada mengatur alam ini. Ya. Mereka diberikan kuasa oleh Allah untuk mengatur alam ini. Mereka boleh minta pada mereka dan sebagainya. Ajaib sungguh manusia ini. Betapa sesatnya sampai ke tahap itu. Dan dipercayai. Ramai yang mengikutinya, mempertahankannya. Bermati-matian. Sanggup mati untuknya. Ya, Masya Allah. Jadi ini sungguh fitnah yang sangat berbahaya. Syubhat yang sangat membinasakan, racun yang mematikan. Kecuali orang-orang yang mukhlis, yang benar tauhidnya. Dia sangat sensitif, sangat menjaga tentang tauhid mereka. Ya, mereka adalah orang-orang yang benci kepada kekafiran, benci kepada kesyirikan, benci kepada kedurhakaan, benci kepada apa saja bentuk yang melanggar apa yang Allah Ta'ala telah tetapkan. Sebagaimana yang telah kita ambil faedah daripada surah Al-Hujurat, yang sedang kita tadaburi, yang baru lagi pada setiap kuliah subuh. Cuba tengok surah Al-Hujurat itu, surah yang ke-49. Surah yang ke-49, cuba lihat ayat, iaitu ayat yang ke-7. Ayat yang ke-7. Apa yang ke-7? Wa'lamu anna fikum Rasulullah law yuti'ukum fi kathirin minal amri la'anittum walakinallaha habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rasyidun. Ini penggambaran Allah terhadap orang yang benar imannya. Dan ketahuilah olehmu bahawa di kalangan kamu ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau ia menuruti kemauan kamu dalam beberapa urusan, benar-benarlah kamu akan mendapat kesusahan. Tapi Allah menjadikan kamu cinta kepada keimanan. Cinta pada tauhid. There is no compromise. Harga mati untuk tauhid tak boleh digadaikan dengan selain daripada itu. Be firm. More like mountain. More than mountain. Lebih kukuh daripada kukuhnya gunung tauhid ni. Lebih kukuh daripada itu. Dan menjadikan iman itu indah dalam hatimu. Tu. Serta menjadikan kamu benci kepada apa? Kekafiran, kefasikan, dan kedurhakaan. Bila ada 3 sifat ini pada orang yang itulah iman yang sejati, maka mereka itulah orang yang mengikuti jalan yang lurus. Jadi ciri khas orang yang mengikuti jalan yang lurus, as-sirat al-mustaqim, iaitu cinta kepada keimanan. Dan terasa indah, nikmat. Merasa tercukupkan. Telinga ni rasa selesa kalau dikisahkan tentang iman, tauhid. Dan benci sebenci-bencinya tentang kekafiran, kefasikan, dan kederhakaan. Bid'ah masuk tak sini? Masuklah. Sebab mendurhakai Allah dan Rasulnya. Wahai orang-orang yang mentai bid'ah, yang alergik dengan perkataan bid'ah. Ni Allah Ta'ala ulang, Nabi SAW ulang, maka kita juga ulanglah supaya kita selamat. Kita telah dicukupkan dengan tauhid, maka berjalanlah dengannya. Kita telah dicukupkan dengan sunnah, maka genggam erat-erat dengan gigi gerham. Alaikum bisunnati. Abdu alaiha bin nawajis. Ni apa? Gigit kuat-kuat dengan gigi gerham. Tarik macam mana pun tak tertanggal. Kalau dengan gigi depan dia, tercabut dia. Betul kan? Apatah lagi gigi palsu, cabut habis semua. Dengan gigi itu selingan lah. Faham? Serius nampak? Kena serius lah ni buat tauhid. Bukan main-main. Bukan small matter. The biggest matter on earth. Nilai harga diri bagi seorang mukmin itu tauhid.
Kalau tiada tauhid ni, hilang jati diri dia. Hilang kunci keselamatan di negeri akhirat. Miftahul jannah. Tu syahadah la ilaha illallah. Baik. Orang-orang kafir itu tidak meyakini keesaan Allah Ta'ala dalam tauhid uluhiyah. Tu. Ketiga, tunduk. Al-inqiyad. Patuh. Tunduk. Tu. Total submission lah maksudnya. Maka apabila anda telah mengilmui tauhid dan anda juga meyakininya, namun anda tidak bersikap tunduk dan patuh, nescaya anda tidak dapat mewujudkan tauhid secara nyata. Ilmu ada. Yakin. Tapi tak berbuat. Tak nak buat. As a teori saja. Apa beza? Mengakui tauhid uluhiyah dan sebagainya. Mengakui ada bid'ah, ada syirik, tapi jatuh dalamnya. Ya, anggap benda biasa, kecil, tak payahlah nak cerita-cerita. Nanti ya, masyarakat lari. Nanti memecah belah masyarakat. Kalau cerita tentang syirik, cerita tentang bid'ah, pemecah belah masyarakat. Ya Rabbi. Sepatutnya perkara yang dia takut bukan pecah belah masyarakat. Yang patut dia takut, memisahkan dia nanti di negeri akhirat. Satu dihumban dalam neraka, satu dihumban dia masuk dalam syurga. Patut yang itu yang dia takut. Ajaib tak? Inilah dia, syubhat. Kesamaran. Ya, racun yang membinasakan ucapan-ucapan para pendukung ya kepada kesyirikan dan kebid'ahan. Allah Ta'ala berfirman, innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun wa yaquluna inna latariku alihatina li syairin majnun. Sungguh dahulu apabila dikatakan pada mereka la ilaha illallah, yakni tiada sesembahan yang berhak diibadahi dengan benar selain Allah, mereka menyombongkan diri. Mustakbirin. Sombong. Ya. Kenapa sombong? Menolak, mengingkari. Tak nak dengar, tak nak patuh, tak nak terima. Kita ajak pada tauhid, sikit-sikit tauhid, sikit-sikit tauhid. Kita larang daripada syirik, tak ada kerja lain, nak syirik. Ya. Kita ajak pada sunnah, sikit-sikit sunnah. Macamlah kita tak sunnah, dia je yang sunnah. Ya. Sikit-sikit nak bid'ahkan orang, padahal kita bukan bid'ahkan dia. Kita sebut ini amalan bid'ah, jangan terjatuh kepada dalamnya. Ya, nanti mendapat ancaman daripada Allah, dihumban dalam neraka. Takkanlah berzikir ni masuk neraka. Kamu ni nak menerakakan orang ke? Tak ada kerja lain. Lain yang kita cakap, lain yang dia faham dan tetapkan. Padahal kita tak sebut seperti mereka itu. Ini ganjalan, penyakit dalam hati ini cukup bahaya. Kita cerita pada dia tentang A, dia pergi cerita tentang B dan C. Ini rosak lah. Sangat rosak. Inilah dia orang yang terkena syubhat, terjatuh ke dalam perkara yang dilarang oleh Allah. Alangkah ruginya mereka itu. Dan mereka berkata, apa kami harus meninggalkan sesembahan kami kerana seorang penyair gila? Kata pada Nabi SAW tu, penyair gila. Macam itulah sekarang. Kalau ajak pada tauhid, ingatkan tentang syirik, ajak pada sunnah, tinggalkan amalan bid'ah, beri gelaran, ni Wahabi. Tak ada kerja lain dia, Wahabi. Ramailah manusia yang terjatuh dalam tipu daya racun dia tu, tanpa berfikir. Ya. Dia senjata dia yang paling ampuh, Wahabi. Macam hantu punya takut. Ya, padahal kalau dia duduk dalam majlis-majlis orang yang dituduhkan itu Wahabi, apa yang keluar daripada lisan mereka? Qala Allah wa qala Rasul. Ya. Sedikit daripada ucapan mereka. Kalau mereka nakal, daripada para ulama-ulama muktabar. Ya, mereka fitnah dengan pelbagai fitnah. Apa yang tak dicakap, mereka cakap. Padahal tidak sekali kita berkata seperti itu. Nampak tak? Inilah dia, ujian dan cabaran. Jauh lebih awal, seluruh para pendakwah menghadapi perkara yang lebih berat. Para anbiya alaihissalatu wassalam. Nabi SAW sebaik-baik makhluk, semulia-mulia, sebaik akhlak. Apa yang gelar yang tak dapat padanya? Ni tengok semua ni, gila, penyair gila, majnun. Ya. Disebut pemecah belah masyarakat, melawan arus mainstream, macam-macam. Tukang sihir, kena kesurupan jin, ya, dan berbagai lagi. Namun berbekas tak pada Nabi SAW? No. Dakwah tetap diteruskan. Ya, terus. Kerana yang menjaga dakwah ini siapa? Allah Ta'ala. Tugas kita, balighu anni walau ayah. Ya. In return, apa yang kita nak? Redha Allah. Kita tunggu nanti di padang mahsyar. Siapa yang beruntung, siapa yang rugi. Siapa yang menikmati, siapa yang menyesal. Ingat, di dunia kamu ada kuasa, kamu boleh buat apa saja. Kamu boleh kerahkan seluruh tentera-tentera kamu. Namun ingat,
Ya, walaupun pendakwah itu tidak memiliki apa yang kamu miliki, kedudukan, pangkat, jawatan, kuasa, tapi mereka memiliki Allah Ta'ala. Mereka menyerah diri mereka kepada Allah, dan mereka bergantung pada Allah, dan kita akan lihat kesudahan nanti di padang mahsyar. Baik. Apabila seorang memenuhi ketiga syarat ini, sekaligus ia mewujudkan tauhid secara nyata, maka sungguh-sungguh ia mendapat jaminan syurga yang ia masuki tanpa hisab, yakni tanpa ada perhitungan lagi. Ya, bila azab, tanpa ada azab. Kami tidak katakan insya-Allah sebab hal ini benar-benar merupakan hukum yang tetap secara syar'i. Kerana itulah penulis Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah pun tidak melafazkan lafaz insya-Allah pada judul bab di kitabnya. Kerana apa? Kerana memang dah dijamin oleh Allah. Maka tak apa tak guna perkataan istilah insya-Allah. Kenapa? Allah dah kata. Dan janji Allah pasti Allah tepati. Adapun terhadap pesan-pesan ataupun individu-individu tertentu, maka kami katakan insya-Allah. Ini hukum umum. Adapun individu-individu, kita berharap mudah-mudahan masuk syurga. Siapa yang ditakyinkan oleh Allah Ta'ala masuk syurga, maka kita tetapkan. Itu kaedah Ahlussunnah wal Jamaah. Siapa yang ditetapkan oleh Allah dan Rasulnya masuk neraka, kita tetapkan. Jangan kita tukar. Taklah. Mana tahu dia mati dalam keadaan beriman. Mana tahu dari akhirat dia dapat diampunkan oleh Allah. Tapi kalau dah Allah sebut secara takyin namanya, seperti Abu Lahab, Abu Jahal dan sebagainya masuk neraka. Fir'aun kekal dalam neraka. Haman, Korun kekal dalam neraka. Kekal lah dia. Ya. Jangan kata sebaliknya. Tak, Fir'aun tu beriman. Nanti masuk syurga juga dia. Ini dah menyisihi Allah dan Rasulnya. Ya. Siapa yang dikatakan masuk syurga? Para anbiya seluruhnya. Ya, 10 sahabat Nabi SAW, isteri-isteri Nabi SAW, para sahabat dan seterusnya. Kita tetapkan. Ya, contoh. Dalam hadis yang berkaitan dengan bila azab, bila hisab ini. Ya, seorang sahabat Nabi SAW mendapat anugerah ini. Masuk syurga tanpa azab, tanpa hisab. Siapa dia? Iaitu Ukasyah bin Mihsan radhiyallahu an. Ukasyah ni. Ketika Nabi SAW menyebutkan ya akan ada 70,000 daripada umatnya masuk syurga tanpa hisab. Ya, dan Nabi SAW menyatakan apa sebab mereka masuk syurga tanpa hisab, iaitu mereka itu adalah ya orang-orang yang tidak minta diru'yah. Humul ladzina la yastariqun wala yaqtaun wala yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Ciri khas masuk syurga tanpa hisab, tanpa azab adalah mereka bertawakal. Maknanya apa? Bergantung sepenuhnya. Benar tauhid mereka kepada Allah dalam segala urusan kerja buat. Ya, lalu ketika selesai Nabi SAW berkata demikian, ya faqama Ukasyatu ya Ibnu Muhsin faqal, lalu berdirilah Ukasyah bin Mihsan radhiyallahu an, salah seorang sahabat Nabi yang ada dalam majlis kuliah Nabi SAW waktu itu ketika membacakan hadis tentang masuk syurga tanpa hisab, tanpa azab ini. Ud'ullah an yaj'alani minhum. Tu. Ya Rasulullah, mohonlah kepada Allah agar aku termasuk dalam golongan mereka, iaitu masuk syurga tanpa azab, tanpa hisab. Qala, lalu kata Nabi SAW, anta minhum, engkau adalah sebahagian daripada mereka. Maksudnya apa? Masuk tak? Masuk. Doa Nabi SAW mustajab tak? Mustajab. Ini yang ditentukan. Satu-satunya sahabat Nabi SAW yang disebut masuk syurga tanpa hisab, tanpa azab. Sesudah itu, thumma qama rajulun akhar faqal ud'ullah an yaj'alani minhum faqal sabaqaka biha Ukasyah. Pada orang lain pun datang. Yang lain pun minta juga, ya Rasulullah, doakan juga untuk aku. Nak masuk jugalah macam Ukasyah. Lalu kata Nabi SAW, Ukasyah telah mendahuluimu. Nabi SAW tak tolak. Tapi Nabi SAW sebut, Ukasyah dah dahului kamu. Maknanya apa? Kalau Nabi SAW kata kamu juga masuk, kamu berderet minta. Jenuh Nabi SAW nak mendoakan. Tengok, cerdas tak cara pengajaran Nabi SAW. Maka barang siapa yang beriman, bertawakal, maka masuklah dalam cakupan hadis ini. Dan semoga kita termasuk ke dalamnya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, selesai sudah bab yang ke-6. Ya, setelah 4 siri kita menjelaskannya, semoga bermanfaat. Semoga lebih jelas, lebih yakin kita akan hal yang terkait tentang perbahasan masuk syurga tanpa hisab dan tanpa azab. InsyaAllah panjang umur kita akan memasuki bab yang ke-7, iaitu bab yang terdatang pada menyatakan tentang wajib mengikhlaskan ibadah hanya kepada Allah Ta'ala. Ikhlas ini apa ya? Adalah buah daripada tauhid yang benar. Sebab itu kalimah la ilaha illallah
dinamakan kalimah apa? Nama kalimah la ilaha illallah, nama utama dia apa? Kalimatut tauhid. Yang kedua apa namanya? Kalimatul ikhlas. Tu. Memang ni nak susun rankingnya. Nombor 1 namanya kalimatut tauhid. Kedua kalimatul ikhlas. Kemudian datanglah pelbagai nama. Kalimatul tayyibah, ya, al-urwatul wuthqa. Dan banyak lagi tak terhitung. Sehingga ada para ulama yang menyusun kitab khusus penamaan terhadap kalimatut tauhid ini. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.